Daripada kasut tumit tinggi, kita nak beralih ke pemakanan sihat. Yang kita semua tahu, amalan pemakanan sihat ni sememangnya penting. Dan juga pengambilan um, kalori dan sebagainya, tu sebenarnya sangat penting. Namun sejauh mana kita mengaplikasikan kepentingan menjaga kalori, mengamalkan pemakanan sihat. Sebab kalau di Malaysia ni, faham-faham je lah, pelbagai jenis makanan dihidangkan, tak kiralah makanan mamak, makanan Melayu, makanan Cina, semua memang sedap-sedap belaka. Jadi, hari ini kita nak mengamalkan um, satu konsep yang yang dikatakan konsep pemakanan sihat suku-suku separuh. Hashtag suku-suku separuh. Jadi apa kata sekarang saya nak menjemput tetamu saya Encik Muhammad Ashraf bin Ismail, penolong pengarah pemakanan um, cawangan pemakanan bahagian kesihatan awam daripada Jabatan Kesihatan Kuala Lumpur, Putrajaya. Selamat ya. datang Encik Ashraf. Ya, selamat datang Masih. Jadi bila kita cakap pasal suku-suku separuh ni sebenarnya saya rasa bersalah tau Cik Ashraf. Hmm. Sebab Malaysia ni memang terkenal dengan pelbagai jenis makanan. Betul. Jadi kalau mesyuarat pun dihidangkan makanan juga. Yeah, betul. Per -per -per <laughs> kita pun menyambut pelbagai jenis perayaan. Yeah. Pun makanan juga. Jadi pen pandangan Cik Ashraf ni bagaimana um, status pemakanan uh, rakyat Malaysia ni secara amnya? Okey, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum. Terima kasih kepada uh, SPM kerana menjemput saya pada pagi ini. Okey, kalau kita bercakap pasal uh, status pemakanan semasa eh, rakyat Malaysia, so kita berasa agak gerun sebenarnya. Mm -hmm. uh, agak menakutkanlah sebab status sekarang ni memang agak uh, agak membimbangkanlah. Okey. Mm. So lebih kurang uh, lebih kurang 30% daripada rakyat Malaysia sekarang eh mengalami uh, lebih berat badan okay. dan 17% lagi mengalami obesiti. Itu adalah berdasarkan tinjauan kesihatan <laughs> mobiliti kebangsaan tahun uh -huh. 2005 15. Ah mm. uh, so agak tinggilah ah uh, tinggi. angkanya di situ. Okey dan satu daripada dua orang juga rakyat uh, Malaysia didapati mengalami ah uh, tinggi kolesterol. Oh, oh. okey. Mm hmm satu daripada dua. Okey. Satu daripada dua. Ya. Okay. Yeah. Uh, okey okay. dan satu daripada tiga orang pula mm. mengalami hipertensi. Ah okay. uh, ataupun darah tinggi. Mm. Dan satu daripada lima orang pula mengalami diabetes. Mm -hmm, Jadi mm -hmm. antara faktor-faktor yang menyumbang pada angka-angka tadi itu adalah disebabkan disebabkan gaya pemakanan yang tidak betul mm -hmm. ataupun salah lah, dan juga gaya hidup yang tidak aktif. Maksudnya kurang melakukan aktiviti fizikal. Mm -hmm. mm -hmm. So itu antara puncanya yeah, agak menakutkan. <laughs> yeah, statistik sangat menakutkan. <laughs> yang disebutkan sebentar tadi. Okay, bila kita mm -hmm. bercakap mengenai pemakanan ini mestilah tak lari daripada isu uh, gaya hidup sihat. Mm -hmm, Ada betul. yang jenis uh, saya nak diet lah makan buah aja. Mm, Ada betul. pula yang makan semua, Tolak batu kayu je <laughs> Okay, tapi um, Ad, uh, bagaimana kita nak menyeimbangkan pemakanan sihat dengan gaya hidup sihat tu. Okey, so sebenarnya kita <coughs> boleh makan sebenarnya kita perlu memang memang perlu makan pelbagai jenis makanan mm -hmm. tetapi apa yang kita menjadi guideline kita adalah piramid makanan Malaysia ini. Ya, Okey, si piramid makanan Malaysia ni perlu menjadi mm -hmm. panduan utamalah rujukan utama untuk setiap kali kita nak makan. Mm -hmm. Okey, so untuk piramid makanan Malaysia ni kita perlukan uh, kita perlu mengikut tiga konsep utama ni. Mm -hmm. iaitu seimbang di mana kita perlu uh, seimbanglah semua kumpulan makanan dalam piramid makanan Malaysia okay. ni perlu kita ambil untuk semua kumpulan makanan ada lima kumpulan makanan tu semua perlu ambillah dalam diet seharian. Mm. Yang kedua adalah sederhana. Sederhana di sini maksudnya adalah kita perlu ambil mengikut kuantiti yang betullah. Kuantiti ha, yang betul. Maksudnya kita boleh makan ikut pelbagai jenis makanan tapi kita perlu ambil kuantiti yang betul. Jumlah sajian yang betul. Ah ha, kejap lagi saya tunjuk macam mana agaknya. Kuantiti <laughs> yang betul itu yang selalu menjadi masalah kadang-kadang ya, rasa uh, satu pinggan ni uh, itulah kuantiti saya. Ha, betul. Uh, jadi bagaimana ni uh, Cik Asha takrifkan hashtag suku-suku separoh ni ah, Okey, nanti kita tengok yang tu eh mm -hmm. so untuk yang suku-suku separoh ni untuk yang ah, macam saya kata tadi ah, kita perlu seimbang okay? kita perlu, kita perlu sederhana mm -hmm. dan kita perlu pelbagai lah mm -hmm. so, pelbagai maksudnya daripada segi jenis ah, rupa rasa warna semua makanan tu kita perlu ada dalam diet seharian kita baik, okay? baik. Mm -hmm. so pengambilan ah, gula, garam dan lemak juga perlu dikurangkan lah mm -hmm. Mm -hmm dan sebenarnya uh, bila bercakap mengenai hashtag skusbuspan ni uh -uh. saya teringat lagu tema dia uh -uh. uh, antara lirik-lirik dia adalah uh, senang saja kalau nak sihat ikuti saranan pinggan set malaysia suku-suku separuh. Okay. Jadi sejauh mana um, kempen ini dah dilancarkan di Kementerian Kesihatan? Sejauh mana Encik mm -hmm. Ashraf dapat melihat um, hashtag suku-suku separuh ni dapat meningkatkan kepentingan um, um, mengamalkan pemakanan seimbang dalam kalangan rakyat Malaysia? Okey, so sejak kita promote, uh, promosi, mempromosikan kempen suku-suku separuh ni, kita dapat banyak feedback lah daripada mm -hmm. orang ramai. Okay? Terutamanya daripada, pada warga sekolah, orang ramai yang, yang dia, dia lebih tahulah Uh, mm -hmm. macam mana nak makan berapa kuantiti mm -hmm. okey kalau boleh saya tunjukkan uh, sedikit boleh mengenai, boleh silakan uh, okey mengenai uh, pinggan suku suku separuh yang mana ni. suku separuh ah, okay, mana yang mana suku, suku okey so kalau kita tengok pinggan kita ni eh okey so dia terdiri daripada suku suku dan separuh lagi okey mm -hmm. so suku ini adalah sumber karbohidrat kita lah okey mm -hmm. so karbohidrat ni boleh terdiri daripada nasi mi roti bijirin okey so contohnya lah. okey orang kata suku tapi berapa banyak suku berapa tu berapa banyak suku ah, tu yeah, betul ya so, kita le. tunjukkan sikit eh so kita ambil nasi ni okey hmm. kalau nasi ni berapa kalori ni ah so kalau dua senduk nasi ni mm -hmm. ada lebih kurang 100 uh, kalori lah. 100 kalori ah, 100 baik okey okey okay. so untuk satu sajan nasi yang suku tadi ni mm -hmm. kat sini ni mestilah lebih kurang dua senduk nasi ni dua senduk nasi Yes, ya okay. dua senduk nasi ni yang yang saya rata. saya ingat eh. semua ni tadi oh tak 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 tak, tak. okey lebih kurang dua senduk nasi ni Okey, kita masukkan Aha. dalam cawan ni. Ini oh. adalah indikator dia lah. Uh -huh. So, dua sendok nasi ni lebih kurang satu cawan. Dua sendok nasi bersama dengan satu cawan kecil uh, satu ini cawan ya. ni. Bukan cawan besar, cawan, uh, cawan yang ni. Eh. Eh. Okay. So, lebih kurang okay. macam ni lah. Satu cawan macam ni. Uh -huh. Okey, kita letak dekat sini. Okey. Okay. So, ini adalah suku bahagian kita lah. Suku nasi kita tu. Alright. Okay. So ini adalah inilah uh, dia punya sajian dia untuk untuk suku itu. Jadi kalau nak menggantikan dengan mi ataupun mi pun boleh mie kalau mi pun satu, satu cawan, cawan. Satu Ha kalau kuetiau ke pun satu cawan. Ha uh -huh. uh -huh. uh -huh. kalau roti dua keping. Roti I dua keping. Okey. Yes. Ini suku pertama. Okey. Suku yes. kedua. Suku kedua kita. Okey. Kalau kita tengok suku kedua kita adalah ikan, ayam, uh, daging ataupun kekacang. Uh -huh. Okey. So kita uh, hari ini kita bawa ayam. Okay. Oh, kita bawa ayam. Uh, so untuk satu bahagian ayam ni uh -huh. uh, lebih kurang kita Uh, satu ekor ayam tu yang lebih kurang berat 1.5 kg tu, uh, uh -huh. kita potong 8 lah. Potong 8. So, uh -huh. ini bersamaan dengan berapa kalori? Uh, ini lebih kurang 100 kalori. Ini sebab kita guna ayam bakar. Eh. Ayam bakar, hmm. lebih sihat. Yeah, Baik. Betul. So, ini adalah uh, suku untuk bahagian protein tu. Suku bahagian protein. Okey. Okay. Suku pertama, suku kedua, seterusnya. Okey. Separuh. So, separuh lagi ni kosong, betul? Ket kosong. Okey. Okay. So, separuh lagi kita mesti uh -huh. penuhkan dengan sayur dan buah-buahan. Okey. Okay. So, kuantiti kuantitinya juga sama, iaitu aa... Uh, Sayur adalah separuh daripada pinggan dan juga buah-buahan lah. Okey, ya so kita gunakan indikator cawan ni juga. Cawan ni juga. Okey, so lebih kurang separuh cawan lah untuk satu sajian sayur. Ha, tapi ada yang mengelak katalah, saya tak makan sayur. Aa, saya tak kena makan buah. Makan. So, kena belajar makan lah mulai <laughs> sekarang. <laughs> kena juga ya, belajar makan. Aa. Makan sayur uh, penuh ni satu cawan lebih dan kurang, juga... Buah-buahan. Buah okay. Okay. Kalau saya bermasak boleh setengah cawan lah. Kalau saya yang berulam aa, boleh satu cawan. Jadi okay. kalau kita pergi kedai pun kena bawa cawan ni lah. <laughs> saya nak suku-suku separuh. Suku-suku separuh. So bila kita dah biasa, kita dah tahu agak lah macam mana yang tu. So kita ambil satu buah kat sini. Mm -hmm. Ni adalah buah. Okay, so mm. itu dia suku um nasi ataupun bihun dan sebagainya suku yeah. lagi protein kita dan, yeah, separuh. dan separuh lagi mestilah dipenuhkan dengan buah-buahan buah dan sayur-sayuran vitamin kita yeah, baik-baik so mm -hmm. ini adalah um, contoh suku-suku separuh yang patut kita amalkan yeah. bukan terus penuh semua ni eh bukan yes. ya maksudnya okay. kuantiti ikut kuantiti yang lah ikut kuantiti yang betul dan yes. hidangan yang dimasak pun kena tak boleh terlebih minyak yeah, dan lebih betul. santan uh -huh. dan sebagainya tak boleh kuah lebih mm. uh, ada orang kata makan selalu kuah banjir kan uh -huh. uh, pun tak boleh juga tak uh, boleh, uh, boleh juga lebihkan kelirilah dalam dalam rasa bersalah. Baik, <laughs> right, baik. Right. Jadi uh, hmm. kita pun menjelang Sukan C 8 hari lagi. Saya hmm. syapkan hmm. kalau untuk atlet Sukan C ni hmm. um, bagaimana mereka nak mengamalkan konsep suku-suku separuh. Okey, so hmm. konsep suku-suku separuh ni uh, boleh diamalkan oleh sesiapa saja. Maksudnya boleh diamalkan oleh uh, Semua semua lah, tetapi hmm. kalau untuk atlet Sukan C hmm. uh, kuantitinya ada belainannya. Lah. Ah. Okay, so kuantitinya adalah bergantung kepada Uh, jenis sukan yang, yang diceburi okay, okay. maksudnya sebab mereka ni aktif secara fizikal Baik. so bila uh -huh. mereka aktif secara fizikal mereka memerlukan kalori yang lebih lah uh -uh. Uh, so tidak boleh samakan dengan kita lah yang biasa ni, yang sedentary uh -uh. Uh, so kalori makanan, mungkin protein dia akan lebih uh, kalori dia yang lain pun akan lebih so takkan samalah, tapi tak. konsep suku-suku separuh tu masih boleh diaplikasi Okey, jadi bergantung uh -huh. kepada jenis sukan yang yeah. diambil, baik-baik, uh -huh. tapi uh -huh. nak tahu juga Cik, uh, Cik Ashraf, uh -huh. kalau atlet ni dia mengambil macam suplemen, makanan tambahan seperti uh -huh. protein shake, adakah uh -huh. itu sebenarnya ni sihat untuk menambahkan <coughs> lagi tenaga okay. mereka. Kalau kita di Kementerian Kesihatan kita mm -hmm. lebih menggalakkan apa-apa uh, makanan tu mestilah uh, berasaskan daripada makanan yang semula jadilah mm -hmm. ataupun natural. Uh, kita tidak akan menggalakkan uh, orang ramai untuk mengambil suplemen ataupun uh, bahan-bahan bantu makanan yang lainlah. Ah mm -hmm. uh, kita lebih prefer mereka ambil makanan yang natural lah, mm -hmm. yang semula jadi. Uh, itu lebih baiklah. Itu lebih baik. Mm -hmm. Yang penting seperti yang Cik Ashraf katakan tadi suku-suku separuh. Yeah, Ingat yang suku nasi tak yang buat. suku lagi protein dan selebihnya separuh berbentuk vitamin, sayur dan Aa, sayur, sayuran tak? dan buah-buahan ataupun berbentuk serat Baiklah, terima kasih banyak-banyak Encik -banyak, Ashraf yeah, atas kasih. perkongsian yang cukup menarik dan saya rasa bersalah sangat pasal separuh-separuh <laughs> ni. Baik, Aa, sebenarnya gaya hidup sihat ni, pemakanan sihat menjadi tanggungjawab kita semua ke arah keluarga yang lebih sihat negara yang lebih maju Selamat pagi Malaysia